Yang berhormat Dr. C. Rosli bin Cikmat Pululangan. Terima kasih Dato' Sri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 8. Terima kasih. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua dan juga Yang Berhormat daripada Hulu Langat. Sebelum saya jawab, saya nak betul sikit soalan ini. Sebenarnya soalan ini dia bukan mengekalkan dan mengakuskan peraturan. Dia tak ada peraturan. Yang kita ada ialah pemakaian garis panduan. Okey, terima kasih. Tuan Sri Yang Dipertua, untuk maklumat Yang Berhormat, kerajaan negeri mempunyai kuasa mutlak di dalam menilai cadangan pembangunan dan pelaksanaan yang melibatkan tanah tinggi, lereng bukit dan kawasan-kawasan sensitif alam sekitar, termasuk kuasa dari segi pemantauan dan penguatkuasaan. Jabatan Perancang Bandar dan Desa Semenanjung Malaysia atau JPBD telah menyediakan garis panduan perancangan pembangunan di kawasan bukit dan tanah tinggi yang telah diluluskan oleh Kabinet dan juga Majlis Negara bagi kerajaan tempatan pada tahun 2009. Garis panduan ini hendaklah dibaca bersama dengan rancangan fizikal negara, rancangan struktur negeri serta rancangan tempatan bagi pihak berkuasa tempatan. Tuan Sri Yang Dipertua, untuk maklumat Yang Berhormat, kerajaan masih mengekalkan pemakaian garis panduan iaitu tidak membenarkan pembangunan di kawasan lereng bukit berkecerunan melebihi 35 darjah yang dikategorikan di bawah kelas 4 berkeadaan sangat curam di mana tiada sebarang aktiviti dibenarkan kecuali pembinaan infrastruktur berkepentingan nasional seperti jalan, terowong, jambatan, menara telekomunikasi dan talian elektrik. Ini kerana semakin tinggi kelas kecerunan, semakin terhad pembangunan yang boleh dipertimbangkan. Terima kasih. Berulangan. Terima kasih. Tuan Sri, betul. Terima kasih. Tuan Menteri, baru-baru ini ada satu projek rumah banglo yang akan dibina di dalam bukit berkecerunan 60 darjah antara Taman Pengroh dan Taman Kipat 1 Batu 9 Ceras yang penduduk sedar kerana ia telah memusnahkan pokok-pokok di lereng bukit berkenaan. Jadi penduduk menerima surat kepada PBT iaitu MPKJ mempersoalkan kenapa diluluskan pembangunan di curun yang terlalu curam itu. Jadi jawapan yang diberi oleh PBT iaitu kelulusan itu telah dibuat 30 tahun dahulu dan tanah individu. Jadi persoalan saya, adakah oleh kerana dia kelulusan yang dulu dan hak milik individu, maka garis panduan itu tidak dapat digunakan? Ataupun kemungkinan pemaju ini telah pun berjanji dengan PBT untuk membuat perubahan curun daripada 60 tadi secara teres turun kepada lebih kurang daripada 35 darjah, maka pembangunan boleh dibenarkan. Jadi saya nak minta apakah bantuan daripada KPGT dalam membantukan supaya projek ini tidak dapat diteruskan. Terima kasih. Terima kasih. Di atas keprihatinan Yang Berhormat Hulu Langat, sebenarnya saya nyatakan tadi bahawa kami ini hanya ada garis panduan ya. Bila ada garis panduan, ianya tertakluk kepada kerajaan negeri. Dalam masa yang sama, saya tengok ada juga beberapa negeri yang tak terima pakai garis panduan ini. Dan terima kasih ada negeri-negeri yang diterima pakai dan dia menambah penambahan baik. Jadi sebetulnya Yang Berhormat nyatakan tadi ini ialah kuasa PBT. Jadi kuasa PBT, maka PBT boleh menguatkuasakan Seksyen 26, Seksyen 27 atau 172 dan kalau ianya boleh membahayakan masyarakat dan alam sekitar, maka peraturan seperti yang saya nyatakan tadi, iaitu peraturan apa ni, yang untuk kelas 4
mesti dipatuhi. Kalau tidak patuhi, PBT ada kuasa untuk menghalang ianya daripada dilaksanakan. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua.